A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Para tetamu Allah dan juga para penziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam, para penonton yang dihormati lagi dimuliakan, hadi-hadi, haji Hajah, -hadi, tuan-puan, abang-abang, kakak-kakak sekalian. Alhamdulillah kita merafakkan setinggi-tinggi syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala melazimi syukur kerana Allah Taala akan menambahkan lagi nikmat kita yang rasa sempit hidup yang rasa macam rezeki tak berapa nak masuk kan tambah pula sekarang ni dalam pasca covid uh, semua pun susah kan semua orang pun susah semua orang dilanda kan tak ada orang yang tiba-tiba buat-buat covid ni semua jadi senang apa semua mungkin ada lah kot kan satu dua orang tapi majoritinya dalam kesusahan Allah nak menguji kita sejauh mana kita sabar dan tabah untuk menghadapi ujian dia insyaAllah. Okay. Baik, video kali ini saya nak buat uh, video nak menjawab persoalan aja. <laughs> kan. Banyak betul persoalan. Masya Allah, tabarak Allah kan berkaitan dengan umrah. Apatah lagi saya apabila kita live dalam uh, Andalusia, dalam siri-siri sempurnakah -siri, uh, umrahku yang baru saja berlangsung pada minggu yang lalu dan juga 12 episod perjalanan ibadah umrah uh, saya buatkan untuk Andalusia uh, bermakna tuan-tuan kalau pergi umrah dengan Andalusia itu dia kurang lebih 1 sampai 12 episod uh, boleh rujuk dalam IC share ni insya-Allah ya yes, sah. Eh? Okey baik sekarang ni saya nak jawab lah. kan tadi saya akan jawab satu persatu persoalan dari tuan-tuan uh, kalau ada persoalan itu yang uh, terkena Bermakna dah, dah ada jawapan dia ha begitu kan. Jadi, tak perlu tanya lagi lah. Cuma tanya benda yang tak ada, insyaAllah, ha, kan? Saya tak ada nak buat macam ni ni setiap minggu, kan? Setiap minggu untuk menjawab persoalan. InsyaAllah. Ha, tanya aje, kan? Tanya aje. Siapa yang nak join grup umrah saya pun boleh. Ha, grup ceramah umrah bermana. siapa yang nak bertanya, tak payahlah tanya satu PM, PM satu kan? Banyak benda. Ha, hari tu aja dah 3-4 kata dah mesej masuk, kan? <laughs> Dan soalan berulang-berulang, apa semua jadi siapa nak nak join grup ceramah umrah saya boleh join dalam tu kerana ada jemaah yang bertanya kita dapat informasi juga kan kerana kita ni tak tahu benda nak tanya banyak benda okay, jadi boleh join ha, grup ceramah umrah saya mudah-mudahan mendapat manfaat insyaallah okey baik kita mulakan dengan uh, persoalan berkaitan dengan uh, tawaf sai dan juga tahallul Salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bilakah waktu terbaik untuk tawaf wada' dengan tawaf sunat okey baik untuk maklumat tuan-tuan hari ini ya eh, ni hari ini ni hari ini bersamaan dengan 29 Disember 2021. Masjidil Haram ataupun Mekah masih lagi tidak boleh uh, melakukan tawaf wada' dan juga tawaf sunat. Pemerintah masih lagi melarang uh, untuk sesiapa yang datang ke Mekah untuk buat tawaf wada' tawaf sunat yang dikhususkan kat madinah tawaf itu hanyalah untuk mereka yang bertawaf umrah sahaja pakai ihram aja. Sebab tu tuan-tuan tengok tak ada orang pakai baju biasa kan. Kat bila tawaf tak ada kan. Ni tarikh 29 Disember ni. Ni Disember ni belum ada lagi. Orang yang pakai baju biasa bertawaf di medan tawaf. Tak ada. Sebab apa? Sebab pemerintah masih lagi melarang ha, kan, sesiapa untuk melakukan tawaf sunat maupun tawaf wadak. Kan tawaf sunat, tawaf wadak dia boleh pakai baju biasa. Tak perlu pergi ke minkot. Jadi uh, dia orang tak boleh tak perlu buat. Ha, uh, jadi tawaf wadak tak ada. Tawaf sunat pun tak ada. Bermana bila tak ada tawaf wadak, hukum wajib tawadak itu telah terangkat. Maka meninggalkan tawadak tidak berdosa dan juga tidak uh, dikenakan dam seekor kambing padanya. Tak kena. Ya? Sehinggalah nanti, kalau bulan depan, tahun baru, bulan Januari 2022 nanti, kod-kod kalau sekiranya pemerintah dah mengangkat larangan tersebut dan boleh bertawaf di tingkat satu. Walaupun besar, tapi dah boleh dah tawaf di tingkat satu. Untuk tawaf sunat boleh, Tawaf wadak pun boleh. Dah kan? boleh. Kalau you biasa tawaf dikit satu, maka hukum tawaf wadak wajib. Besar ustaz. Kan? Jauh musing. Jauh-jauh lah. Memang kena wajib lah. Wajib tawaf wadak. Kan? Tak larat upah wheelchair. Ada orang ambil upah kan. 300-400 upah untuk tawaf tujuh pusingan. Kan? Ada juga. Mutawif kita pun ada juga ambil upah apa semua. Bayar lah kat dia kan. Kita duduk dia, Dia tolak. Uh, skuter, skuter kalian juga akan disediakan di tiga satu insyaAllah ya. Yeah. Jadi, bila larangan itu diangkat, maka dah boleh tabah wadak, wajib tabah wadak. Kalau pergi balik Malaysia, ataupun pergi ke Madinah, tak tabah wadak, maka dikenakan dam seekor kambing dan berdosa. Ha? Udahlah kita ni pergi Mekah nak minta ampun dosa. Tiba-tiba balik, sengaja tak nak tabah wadak, dosa pula. Ha, kan? Boleh demikian, kena berhati-hati. Tunggulah, tengok. Akan ha, Tanya pada Ustaz Mutawif, tanya pada perkembangan yang semasa. Bagaimana keadaan sekarang ni? Adakah tawar wadah dah dibuka untuk tawaf atas ataupun belum? Selagi mana belum, bermana larangan itu masih ada, tidak perlu tawaf wadah dan juga tidak ada tawaf sunat. Nak tawaf wadah, tawaf sunat? Boleh. Bukan tak boleh kan? Nah, ha, tapi tak wajib. Apa cara bolehnya? Pakai ajikan ihram, ambil kat slot dalam handphone, kek tamarna, ambil slot tawaf, ambil masa. Kita apply permit umrah. Konon-konon aja permit umrah kita apply, dapat masa, dapat tarikh apa semua, kita pun pakai ihram, kita pun masuk ke medan tawaf kan. Kita niat tawaf wadah lah. walaupun pakai ihram, tak payah pergi ke Miqat dan Im ke apa semua sebab kita bukan je buat umrah, kita buat tawaf wadah ataupun tawaf sunat kan. Maka siapa yang buat tawaf wadah sengaja begitu, maka tidak wajib tapi boleh buat. saya dulu pun buat juga kan. Kita menyamar je pakai ihram, kita turun ke medan tawaf kerana kita buat tawaf wadah. Tapi bagi siapa yang buat tawaf wadak, maka bagi dia ada larangan tawaf wadak. Kan? Okay? Pastikan tidak bersonok-sonok sangat lepas tawaf wadak, tak boleh ambil gambar ke yang uh, terlalu mengasyikkan uh, sampai tidak boleh berlengah-lengah dalam majlis haram. Uh, banyaklah larangan-larangan tawaf wadak. Siapa langgar nanti kena bayar dam seekor kambing bermakna batal tawaf wadak dia. Sebab tu berhati-hati. Jadi Selagi mana pemerintah kata tak boleh tawar wadak, maka tak perlu buat lah. Kan? Haa, gitulah cerita dia. Okey, yang kedua. Uh, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Uh, mohon pencerahan berkaitan dengan vaksin meningokokol, influenza dan juga pneumokokol. Okey. Okey, baik. Untuk bagi umrah sekarang ni, dua cucuk wajib kita ambil. Satu, COVID. Dan bermakna siapa yang ambil AstraZeneca, AZ, dua dos. Pfizer, dua dos dan boleh dapat booster. Booster ni tak wajib. Tapi ambil better. Sebab sekarang ni dengan Omicron nampak semua kita pun risau juga kan. Jadi, ambil tambahan. Sinovac memang wajib kena booster Pfizer. Tak boleh Sinovac satu, tambah satu lagi Sinovac. Tak boleh. Tiga Sinovac. Tak sah. Saudi dia nak dua Sinovac tapi satu mesti Pfizer. Okay. Uh, ada pun yang kedua yang wajib adalah ACWY135 meninggokokol. Ini cucuk umrah. Dia akan protect kita punya otak, selaput otak daripada uh, diserang virus. Wajib. Kerana dulu mungkin ada sejarah Saudi ramai mati sebab uh, virus menyerang otak apa semua ni maka wajib ambil dan dapat buku cucuk. Dia ada setahun, tiga tahun, lima tahun. Ikutlah validity masing-masing. Uh, macam tuan-tuan yang memang selalu nak pergi Mekah, niat memang setiap tahun, Ya Allah bagilah aku dapat pergi Umrah, dapat pergi Mekah, Madinah, dapat jumpa Nabi, dapat awak tawaf di Setiap tahun, ambil turun lima tahun. Kan lima tahun terus cucuk validity. Dia akan bagi buku kuning, dalam tu ada tulis tempoh. Sekian ke sekian. Uh, kalau ambil setahun, setiap tahun lah pula nak kena cucuk kan. Ambil lima tahun beres dah. Ya. Uh, kemudian, uh, saya akan buat satu video khas nanti cerita berkaitan dengan um, cucu cucuk-cucuk ni. Tapi ni kita jawab soalan dulu lah. Ya. Yang dua lagi yang sunat, tadi dua wajib. Covid dan juga ACD2135, cucuk umrah. Dua yang sunat. Sunat ni mana kata tak ambil pun tak apa. Tetapi, saya sangat sarankan jemaah ambiklah. Kerana apa? Sekarang ni zaman-zaman Covid, zaman virus, kan? Kita taklah bergantung sangat pada benda Allah ini, kan? semua pun kena Allah Ta'ala. Orang ambik empat-empat ni pun nak kena, kena juga. Covid apa semua. Tetapi, Allah Ta'ala bagi kita fikir, kan? Bagi kita otak untuk berfikir, oh, tengok kan? Ha, jadi, benda pun ada, bukan tak ada yang boleh protect kita aku semua, ambil lah. Apa dah masalah kan? Bayar RM10,000 boleh nak bayar ini RM2,300. Bukan dia mahal benar. Okay, dua yang sunat apa dia? Iaitu pneumococcal, pneumococcal dan juga influenza. Pneumococcal dengan influenza. Boleh pergi klinik. Siapa klinik, klinik swasta memang ada menawarkan cucuk umrah. Memang ada punya pneumococcal dengan uh, influenza. Pneumococcal boleh valid 2 tahun. Influenza valid setahun. Jadi uh, influenza memang kena ambil. Kadang-kadang bila pergi Mekah, kena juga batuk. Kena juga sesama. Tetapi tak teruk macam orang lain. Kan? Kalau tadi, AC-1935, cucuk wajib umrah tu untuk hadang virus daripada menyerang otak kita, selaput otak. COVID untuk uh, laluan paru-paru. Kan? Nak pergi paru-paru. Influenza ni. Sesama kita ni dalam tekak. Kita apa semua? Uh, dalam hidung. Influenza. Dan pneumococcal untuk batuk kering. Kan? Dada-dada. Jadi, empat ini... Ambil lah semua kan. Saya sebagai mutawib ambil semua kan. Alhamdulillah. Alhamdulillah kan. Tak adalah kena lagi apa semua. Uh, tapi Covid hari tu kena juga kan. Masa dulu lah. Masa bulan apa saya kena. Bulan tujuh atau bulan enam dulu kan. Kena juga Covid. Uh, tapi Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Jadi kita ambil je lah. Ya. Okey. Baik. Selesai. Dua soalan. Kemudian uh, berkaitan dengan Assalamualaikum salam Wajib ke pakai uh, gelang digital KJ sekarang ni? gelang digital lah. Eh? Waktu saya buat video ni, gelang digital. Di KLIA, dah wajib pakai gelang benten orang panggil. Gelang benten, benten. Cerita benten dengan kartun tu kan. Dia gelang digital. Dia boleh tahu kita ada tetamu datang ke, kita merayap pergi pasar ke dalam tujuh hari kuarantin ni wajib. Untuk maklumat tuan-tuan, bila kita balik umrah, wajib kuarantin tujuh hari. HSO, kalau dapat, kalau approve HSO kita, kita akan kuarantin di rumah. Kalau gagal, rejected, kita akan kuarantin di pusat kuarantin mahupun di hotel-hotel. Boleh bayar satu hari RM150, 7 kali RM150 itulah untuk bayar ke hotel. Kalau sekiranya nak duduk hotel. Kalau nak pusat kuarantin, di maik percuma saja. Tapi kalau siapa yang nak kuarantin di rumah, kena isi HSO. HSO ni bila nak isi? Isi di Madinah kalau tuan-tuan masuk Madinah dulu. Isi di Mekah kalau masuk Mekah dulu. Ha, ya. Dia dalam tempoh 7 ke 10 hari. So, kena isi. Butiran-butiran untuk isi apa semua, siapa yang nak tahu, insyaAllah saya akan buat satu video khas tentang HSO sahaja. Tapi siapa yang nak butiran tu awal, boleh PM saya. Saya, S.A.W, S.A.W, 013-450-3230. Itu nombor telefon saya. Kan? 013-450-3230. Kan? Dia boleh PM saya, saya boleh bagi detail apa semua. Tapi tunggu insyaAllah saya akan buat satu video khas untuk pengisian HSO saja. Ya? Uh, maka bila approve, maka kita boleh buat karantin di rumah. Kalau gagal, kena pergi ke pusat karantin maupun hotel. Boleh, tak ada masalah. Ya? Jadi, sekarang KJ dah maklumkan bahawa Haji Jamaluddin. Kan? Korang kata KJ, KJ siapa? Kan? Mungkin untuk tuan tengok video ni, 5-6 tahun kemudian dah habis. Tahun 2021 ni kan, 2025 ke 2026 dah kena anak KJ apa semua. Haji Jamaluddin, Menteri Kesihatan kita yang sekarang ni, yang tahun 2021 sekarang ni. Uh, mewajibkan pakai tracker kan kalau sekiranya ialah kata orang jemaah umrah ni degi kan pergi merayap pergi pasar apa semua pada kuarantin tujuh hari uh, Allah alam tapi bila pakai benda tu kita boleh uh, lebih berdisiplin kan pakai benda ni tak ada masalah menggantikan gelang ping apa semua kan tetapi proses di lain tu mohon KKM upgrade sistem dia ya maka kena pakai uh, sekarang ni jemaah baru balik ni dah mengamuk apa semua kan sebab 3 jam menunggu kat KLIA dengan Pegawai KKM pun kurang apa semua Dengar ceritanya kami ni kami ni Iaitu pada tarikh um, Esok lah 30 hari bulan Disember InsyaAllah Akan di-upgrade Staff lagi banyak apa semua Jadi memang kena pakai lah Bila kuarantin kat rumah Kita boleh buat macam-macam kan Kita bawakan beg Buka ke rumah kemas baju Basuh baju apa semua Kalau kuarantin kat rumah Kalau kuarantin kan leceh Kita nak balik apa semua Okay baik So itu wajib lah Saya akan buat satu video khas Tentang HSO nanti insyaAllah Baik, soalan seterusnya. Okey, baik tuan-tuan eh soalan seterusnya. Eh Allah masalah, Allah, Muhammad. Eh, Okey, ya eh saya tengok soalan seterusnya ialah Okey, salam Ustaz. aku salam. Berkaitan dengan senarai barang keperluan sebelum ni, uh, siapa yang nak boleh PM saya eh senarai keperluan untuk bawa ke Mekah bawa ke Madinah baik laki baik perempuan siapa yang nak senarai itu boleh PM saya 013 450 3230 boleh PM saya saya akan bagi senarai apa semua boleh print dan boleh beli barang-barang kat kedai apa semua lah boleh cari kat Ben Daud kedai Datuk Daud Chengah boleh cari ke sana saya pun dah buat satu video terjah kedai Datuk Daud apa yang ada majoritinya semua benda ada lah kan tadi contoh boleh pergi sana Uh, dalam banyak-banyak senarai tu, ada satu alat tu namanya NOSK. N -O -S -K. Dia satu alat, dia cucuk dalam hidung. Adakah perlu dibawa ataupun perlu dibeli? Kan kalau kita pakai niqab saja tak boleh ke? Boleh saja. Pakai mask, pakai mask, pakai niqab kat luar boleh. Tapi nose tu dia ada filter yang bagus. Bila pakai habuk virus apa semua dia tak boleh nak masuk ke rongga. Ha, uh, ini memang ada klinikal. Uh, siapa yang nak nose apa semua pun boleh cari. Kan kat kedai bintang apa semua. So boleh pakai lah, boleh pakai. Selain daripada pakai mask, pakai nose, niqab apa semua dia lagi protect kita punya kesihatan kan. Satu lagi soalan, okey soalan seterusnya. soalan nombor berapa ni? Empat ke 5 entah. Okey, satu lagi berkaitan dengan larangan membawa cecair naik flight, okey. Tak boleh bawa cecair naik flight eh. Naik flight boleh bawa cecair yang kurang 150 ml sahaja. 150 ml boleh bawa naik atas. Macam botol air spray, tuan nak bawa botol air spray kan? Daripada kelak air lagi, daripada rumah lagi, dari si air penuh. Masa dekat kalat air jangan isi, uh, isi air, air yang dalam botol tu buang. Buang. Tinggalkan botol kosong saja. Bila scan, bila scan yang dalam tu. Sebelum kita nak boarding, ada satu scan dalam. Itu memang true betul. Dia memang dia memang detail betul. Cecair lebih 150 dia rampas ataupun dia suruh buang. Akan punya kapak pun punya kecil je yang boleh. Yang besar tak boleh. Jadi cecair dalam botol air spray tu mesti dibuang. Jadi isi air masak ke apa semua. Kalau air masak boleh minum lah. Kalau air pipe buang satu hal lah pula kan. Uh, jadi botol biar kosong. Bila dah masuk dalam kapal terbang, dah boarding, pergi bilik air dia, boleh isi air dalam bilik air jamban itu air penuh. ah ha, gitu cara dia. Ya. Yeah. Jadi mengelakkan daripada tuan-tuan nak kena minum pula air tu ataupun nak kena buang botol tu. Jadi sayanglah pula. Ada pun seperti mana lotion, pencuci muka, shampoo, uh, deodorant kan. Ha, deodorant yang spray tu kadang-kadang benda tu flammable kan. Boleh terbakar apa semua. Semua benda-benda gini masuk dalam bagasi besar, dah kita check in masa kita check in tu dalam bagasi besar ya jadi jangan ada yang bawa shampoo apa semua ada juga jemaah kita yang terlepas kan shampoo apa semua lupa dia punya pack satu bag kecil dia letakkan bau gigi bagi gigi shampoo hmm. yang boleh diselamatkan bau gigi boleh ha, kan uh, shampoo out dia suruh buang kan extension pun sama juga extension pun sama juga kena masuk dalam bagasi besar di bawah ha? tak boleh bawa naik atas ya tak boleh Okey, uh, kemudian Uh, selain itu apa lagi persoalannya? Uh, okay, di Mekah, di Madinah ada disediakan towel tak? Kan? Towel ada disediakan. Hotel ekonomi ke, hotel lima bintang ke, tuala ada disediakan. Gebor ada disediakan. Tahu gebor? Gebor selimut lah. Kata orang perak kan, gebor. <laughs> selimut ada disediakan. ini jemaah kita baru-baru ni bawa dua bag, Tak kisahlah, Saudi Airlines memang boleh bawa dua bag Satu orang, dua bag bagasi, dua tiga kilo, dua tiga kilo, empat puluh enam kilo seorang. Mula-mula saya nampak, okey, dua beg. Okey kak, Tuan Haji naik Saudi kan dengan saya. Okey lah, Saudi. Dua beg, okey. Satu beg kosong lah kot. Satu lagi barang. Tak tak, satu beg ada Toto. <laughs> toto kan? Toto nak buat apa? Toto buat sana kan? Boleh kita buat selimut barang-barang. <laughs> selimut ada disediakan ya. Toto tak payah bawa kan? Ni panjat nilai tiga ke sana lah. Ha, beli Toto. <laughs> toto tak perlu tuan-tuan ya. Ha, tak perlu. Selimut ada uh, tuala pun ada disediakan ya, tak ada masalah. Kemudian iron, iron ada tak? Okey baik, iron ah, uh, iron saya tengok 5 bintang di Mekah, Madinah tak ada disediakan iron, ya. Jadi iron boleh bawa sendirilah, belilah yang pilih yang, yang, yang ringan-ringan ke jalan pilih kan? ada yang ringan kan. Ah rumah saya pakai yang tu. Ringan-ringan tu so boleh bawa kan letak di slip bagi sebesar tu boleh bawa. Ringan aja, tak kurang tak kurang, tak lebih sekilo pun memang ringan. So bawa yang tu. Ha, bawa satu sudah lah. Kongsi dengan ramai-ramai apa semua kan. Uh, iron boleh. Cuma kalau nak dobi, sana ada khidmat dobi. Dobi, dia hantar, kita hantar dobi. Dan dia ironkan sekali. Itu ha, tu bagus dobi sana. Nak murah, dobi luar. Nak mahal, dobi dalam hotel. Lima bintang tu ada juga dobi. Tapi mahal sikit lah. Lima festa. Kemudian, soalan seterusnya. SIM card nak kena bawa uh, macam mana? Uh, kalau saya bawa handphone yang dui SIM card boleh ke? Okey, baik. Untuk handphone lah, smartphone, smartphone, better yang ada dua SIM card ataupun dua SIM card. Kan, satu handphone dia ada tempat cucuk SIM card tu ada dua. Slot, dua slot boleh masuk. Satu boleh letak yang Malaysia punya, satu boleh letak Saudi punya. Kan? Uh, jadi, satu yang Saudi tu nanti bila tuan-tuan sampai aja di Madinah dulu, nanti urusan yang agak mula-mula yang kita akan uruskan adalah pembelian SIM card. SIM card beli. Uh, mobili RM40 untuk 4GB, RM92 untuk 15GB. Kalau jenama lain macam STC, bagus lagi. Dia dia bagi 50 GB, 140 rial gitulah. Jadi, boleh belilah SIM card apa pun tak kisah. Yang penting dia boleh aktifkan kita punya Ektamarna dan juga Tawak Kalna. Itu yang paling usaha. Kan? Bukan apa. Kita nak beli SIM card Saudi untuk aktifkan Ektamarna dengan Tawak Kailna sahaja. Kalau tak beli SIM card Saudi, dua apps ini tak boleh aktif. Ha, tak boleh aktif. Jadi, belilah SIM card yang ada internet tadi ni. Uh, SIM card Saudi sama ada Mobili, Zain, STC terpulang lah operator apa pun kalau Andalusia dia ada Mobili wakil syarikat Mobili datang ke hotel Andalusia tonton boleh beli duduk aja kat luar dekat dia makan ataupun lobby dia datang pegawai dia dia akan jual SIM card dan dia akan isikan top up kita handphone dia akan on kan kita punya uh, tawakanlah. dia akan uh, cak ambil cak jari kita untuk aktifkan SIM card semua dia buat settle lah kita tahu bayar je 40 rial dia akan dapat GB bayar RM9.62, beras 15GB dan sebagainya, okey? Okey, baik. Kemudian, beli dua sim, satu handphone dan dua sim card. Andai kata lah, andai kata beli satu handphone, satu sim card sahaja boleh tak berfungsi? Boleh juga. Cuma sim card Malaysia, kita kena buat keluar, simpan dekat dalam backlink. Kita masukkan uh, sim card Saudi yang ada internet. Jadi, WhatsApp kita tak usik. WhatsApp dia memang ada sistem dalam handphone. Bila masuk ada sim card Saudi yang ada data, WhatsApp kita tak ada berubah. So, memang dia akan detect nombor kita yang Malaysia punya. Jadi, kita tak masalah. So kita boleh buka WhatsApp, boleh baca WhatsApp, tak ada masalah, balas apa semua boleh. Ya. Kemudian yang lain pun sama Facebook kita tak kacau, Instagram kita tak kacau, tak kacau, tak kacau. Jadi tak ada masalah. Beli SIM card uh, Saudi saja yang ada data biar dah. Itu kalau beli smartphone yang ada satu SIM card tu so, kena bawa keluarlah. Bagusnya yang, yang, yang dua SIM card ni sebab apa? Sebab kalau ada orang telefon rumbu kita Malaysia, kita boleh angkat. Tapi kalau macam ni, kita pergi SIM card Malaysia dapat keluar. Orang telefon nombor kita Malaysia, ada emergency ke apa semua. Tak boleh nak angkat lah sebab SIM card kita dapat keluar. Dia boleh call WhatsApp call saja kan. WhatsApp call dia boleh call nombor Malaysia kita. Sebab WhatsApp tadi ada kan walaupun SIM card Saudi, WhatsApp kita nombor Malaysia masih lagi hidup. Tak perlu tukar ke nombor Saudi punya WhatsApp. Tak ada masalah. Maka uh, semua media sosial kita boleh digunakan dengan SIM card yang baru ya tak ada masalah tapi kalau ada dua SIM card better kan jadi senang orang telefon direct Malaysia kita boleh angkat boleh jawab apa semua okey kemudian soalan seterusnya hmm, berkenaan dengan wuduk gunakan botol air spray tu dalam flight bagi rambut bagi wanita boleh je hanya kita spray pada ubur-ubur rambut saja tanpa tanpa me perlu menyapu dengan tangan okey betul bila kita ambil wuduk dengan botol air spray kita ambil yang wajib satu kali sudah kan niat dulu niat saja kami wuduk kepada Allah Taala ataupun sahaja aku mengangkat hazar kecil kepada Allah Spray muka rata air menitis tiga empat titis ni nanti saya akan buat satu video khas untuk wuduk dengan botol spray ni cerita je ni dan ratakan kan kan kita ha, tangan pula hujung ke hujung settle kiri pula hujung ke hujung settle lepas tu rambut bagi perempuan ah ha, laki tak apalah boleh buka kan perempuan dia spray sikit sangat dah cukup 5 helai minima Kemudian kaki Tapi, jaga aurat Kan, jaga aurat Sebab perempuan Tahu-tahu bila nak ambil udut Nampak spray ni Ada jemaah Buka tudung ah, Kan, oh <laughs> Dia buat macam rumah dia pula Padahal jemaah ramai lelaki ni Apa semua tengok ni Kan, jadi Hati-hatilah ajar semua ya Jaga aurat Ataupun Tarik tudung kat atas ni Nampak rambut depan Aurat Jadi, jagalah aurat Sing-sing tangan Kan, oh Dengan emas sampai sini Yang rang-rang bunyi Kan Jauh nampak itu jemaah aku kan apa semua. Jadi cerita dia uh, jaga aurat bagi wanita ya. Okey baik. Kalau rasa payah nak ambil uduk, tempat uduk sempit apa semua, bangun pergi ke bilik air ataupun pergi ke kalau Saudi dia ada ruang khas kan solat tengah tu ah uh, beres. Kat situ memang lapang, boleh solat, boleh uduk. Betul air spray tak ada masalah ya. Jadi untuk rambut sikit aja untuk lima helai. Kemudian uh, sekadar bertanya, Uh, jadi soalannya. Uh, Okey, uh, soalan seterusnya. Warna um, tudung yang warna cerah je ke bawa ataupun boleh bawa yang warna-warna. Boleh bawa yang warna-warni, tak ada masalah. Cuma tawaf razimnya orang perempuan dia pakai telekom putih lah kan. Kalau jalan kat luar pakai hitam. Hitam putih sudah kan. Itu normal kat Saudi. Tak ada nak melawar-lawar lah. Kita nak ibadah je kan. Kalau macam Nadina pakai je jubah warna hitam kan. di Mekah boleh pakai jubah hitam kat luar dan bila nak tawaf jubah putih. Warna boleh cuma attraction kan orang ni Saudi ni dia jenis tu sikit. Jadi orang perempuan dia pakai merah ke merah makmah jauh huh, bersilau mata merah kan. Atau warna oren ke hijau muda ke oh, ini memang orang suka tengok lah tengok. Dia ni tak akan berudah pula tengok kan. Jadi, menarik perhatian lelaki-lelaki. Cuma pakai hitam, nampak mata je. Siapa pula tengok kan? <laughs> Sebab itu dah memang melambau kat sana. Siapa pula tengok kita? Jadi, itu lebih baik lah. Ya. Okay, baik. So, kalau nak bawa juga boleh bawa. Tak ada masalah. Pakai mah apa semua. Pakai purdah lah. Ya. Hai, seterusnya. Seterusnya. Soalan seterusnya. daripada Tuan Haji kita ni. Um, Ustaz, ada tak pakej umrah Ustaz bawa pada bulan Ramadan? Ha, ada. Uh, ha, ni saya saja nak promosi. Untuk awal Ramadan, saya ada bawa penerbangan untuk awal Ramadan Hotel Olayan Al-Haram Hanin Firdaus yang dulu iaitu pada 3 April hingga 14 April dengan harga pakej 7990. Jadi siapa yang nak pergi umrah awal Ramadan dengan saya bulan 4 insyaAllah awal Ramadan satu Ramadan kita dah hadir kat sana. Jadi boleh buat umrah dengan saya. Ya, dia ini ditanya untuk mak saudara dia. Okey, kemudian hmm, soalan yang seterusnya. Uh, Allah Masa Allah Muhammad lagi hmm. Soalan yang seterusnya uh, okay. Untuk barang-barangan uh, Untuk memohon uh, Pakej Umrah Maka semua hal ehwal visa Mesti disediakan lah uh, kan? Uh, jadi untuk hal ehwal visa kan, Visa untuk Umrah apa semua jadi siapa yang nak detail untuk visa, apa yang nak kena bawa, empat keping gambar, surat nikah ke, a uh, pasport original lah apa semua lah detail-detail, baik orang Malaysia, baik warga asing apa semua, Dan siapa yang nak boleh PM sajalah saya boleh bagi senarai visa ni, yang panjang nak cerita. Okay. tak apa, kita skipkan itu. Kemudian, hmm Okey, Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum gambar yang nak attach kat HSO tu mesti 250 KB ke bawah ke? Okey, ni pun pasal HSO. Uh, saya dah bagi tahu tadi, saya akan buat satu video khas untuk HSO. Tapi menjawab soalan ini, uh, mesti ramba dia mesti tiga item uh, untuk kita upload dalam laman web KKM HSO. Uh, IC kita, muka depan pasport dengan sijil vaksinasi yang ada kod, ada barcode yang putih tu. Tiga ini mesti di-resize-kan ke 250 KB. Ke bawah. 249248 berah Jadi jangan lebih 250 saja. Itu tiga item ni akan di-upload dalam dalam laman HSO. Kalau lebih tak boleh nak upload, ya. Okey baik. Itu pun sama juga untuk HSO saya akan bagi satu video khas. Saya akan bagi satu uh, link untuk uh, resize aku semua mudah begitu. Okey, seterusnya. Seterusnya um Allahumma salli ala Muhammad, lagi-lagi uh, soalan lain, soalan lain hmm, Ramai yang minta senarai barang aja kan Barang-barang keperluan -barang, apa semua boleh ha, Tak ada masalah uh, Baik Perlu ke ambil booster untuk Pfizer Okey baik jadi kan? Ini pun saja jawab tadi Untuk Pfizer Better ambil dos tambahan Dos penggalak Dan zaman sekarang, sekarang ni Dengan kes pun tinggi apa semua Omicron lah apa semua Jadi Ambil lah dos uh, penggalak Pfizer Dos yang ketiga ni apa semua kan uh, tambah pula kalau ada yang sakit-sakit selain daripada itu contohnya kecil manis sikit apa semua hypertension maka ambil lah dos penggalak ni apa semua <laughs> Okey, kemudian um, ustaz bercukur adalah rukun umrah kepada yang tak ada rambut botak atas sebab penyakit macam mana tu sekadar untuk ilmu Okey baik untuk rukun umrah di lima iaitu niat ihram umrah tawaf sa'i cukur gunting dan juga tertib pada semua rukun yang keempat adalah bercukur, bergunting. Bermakna dah selesai dah kita niat di di Miqat. Dah selesai dah kita tawaf tujuh pusingan. Dah selesai dah kita pergi balik sa'i, pergi balik tujuh kali. Sampai di Marwah, maka sampai lah masanya untuk kita bergunting atau bercukur. Bagi wanita yang panjang rambut, boleh gunting. Laki yang ada rambut macam saya pun, walaupun pendek sikit, tak kisah. Yang penting ada rambut, boleh gunting. Ada pembagi lelaki yang dah memang botak. Dia botak sejak azali. <laughs> kan. Memang botak dah. Memang rambut selam tak ada jenuh nak buat kain yunam ke apa semua nak tanam rambut dan apa semua kan. Tapi bagi mereka yang memang botak dah, tak boleh pakai gunting. Ha, tak boleh belah botak pakai gunting kan. Ha, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Ya, dia mesti pakai pisau cukur. Ambil pisau cukur, lalukan aja. Lalukan pisau cukur, jangan tekan. Ni tekan nanti yang tercabut pula kepala. Lalukan saja pisau cukur tu 3 4 kali. Sudah. Walaupun di pisau cukur tak ada satu helai rambut pun sebab botak dah kan. Dah eh, licin dah. Maka tak ada masalah. Ha, yang penting kan pisau cukur dua tiga kali dah dikira sah untuk bertahalul ya. Baik itu bagi yang botak. Okey, kemudian tunjukkan cara ustaz bagaimana penggunaan tandas dalam kapal terbang. Nanti saya akan buat satu video. Cara guna tandas dalam kapal terbang insya-Allah. Okey, baik. Hmm, kemudian bagi mereka yang uh, terkena musibah banjir, ke saya dapatkan bagasi-bagasi baru untuk umrah? Okay. Uh, bagi mereka yang terkena musibah banjir, baru daftar dengan Andalusia, tiba-tiba musibah banjir di Hulu Langat, di Shah Alam, apa semua, bolehlah pergi balik ke Andalusia. Uh, boleh slow dengan dia punya pengurus cawangan ataupun kita punya staff-staff Andalusia. Dia orang faham, kan? InsyaAllah kan dia orang kalau pergi tuan pergi HQ jumpa Haji Ibrahim jumpa pembida ke ah ha, dia dia mesti bagilah, kan beg apa semua ni tanda ihsan kan insyaAllah tak ada salah kan beg bagasi apa semua boleh minta ayat ha, ah ha, okey um, okey berapa kilo untuk hand carry dengan beg bagasi atas ustaz okey baik untuk beg bagasi besar Saudi Airlines dia bagi 2 beg 23kg, kilo, 23kg, kilo, bermakna jumlah total 46kg satu orang Malaysia Airlines uh, Malaysia Airlines 30kg, maksimum satu orang satu bag sahaja yeah? Jadi, uh, detail pun ada juga, siapa yang nak nanti boleh PM sahaja Jadi, untuk hand carry 7kg sahaja, baik Malaysia Airlines, baik, baik Saudi Airlines Standard lah 7kg, macam berat-berat pun 10kg berail lah, janji dia nak boleh tarik tu berail lah naik atas Haa yeah? ya Uh, jadi bag bagasi besar 23 23 bagi Saudia bagi Malaysia Airlines 30 kilo sahaja. Jadi 7 kilo uh, hand carry ataupun hand carry boleh tambah dengan bag sling lagi uh, boleh bawa lah. Uh, saya bag belakang pun ada hand carry pun ada. Jadi lebih tu ikutkan 7 kilo berat dah. Airlines bagi je. Jadi boleh masuk dekat atas compartment tu berat. Kemudian um, okey Habis. Kemudian soalan yang seterusnya, soalan yang seterusnya. Uh, Allah masuk dalam lah, mamat. Okey, kena install VPN proxy master ke ustaz? Ha <laughs> kan. Ada yang saya pernah bagi camas sebelum ni, ada VPN proxy master. VPN proxy master ni apa gunanya? Bila tuan-tuan masuk ke Saudi, mereka melarang penggunaan video call pakai WhatsApp ataupun uh, call voice call WhatsApp. Voice call WhatsApp tak boleh, video call WhatsApp pun tak boleh. Jadi kena install VPN ni. Eh. Jadi bila tuan-tuan install, lepas tu tekan go, dia connect, dia akan detect kita pergi negara tu ke mereka ke mana, maka dia divertkan call kita ha, terus ke Malaysia. Pakai video call WhatsApp, boleh pakai voice call WhatsApp tak ada masalah ya. Eh. Jadi install VPN Proxy Master. Kalau siapa yang tak ada ataupun tak tahu macam mana bentuk VPN Proxy Master, PM saya 033 450 3200. 3 kosong. Dan perlu ke download Iktamadun Tawakalna di Malaysia. Wajib. Kan, saya wajibkanlah jemaah kan. Wajib download di sini lah. Dan senang. Download aja, Jangan godek-godek. Kan, download aja. Sebab bila kita sampai Saudi, internet kadang-kadang slow. Orang tengah-tengah nak buat kerja ke apa semua. Tiba-tiba baru nak ber... WhatsApp baru nak ber, download ke apa semua leceh kilobat terhad kan 4GB bukannya banyak benar. Jadi kat Malaysia ni download Tamarna dengan Tawakalna ni siap-siap. Tawakalna dengan Itmarna I-A-T-M-A-R-N-A. E Siapa nak simbol ni pun boleh whatsapp saja. Nanti saya akan bagi. Dia punya simbolik ni. Okay. Baik. Install saja. siap. -siap ha? Tiga app lah. Iktamarna, Tawakalna dan juga VPN proxy master. Okay. Baik. Soalan seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi Boleh ke saya bawa satu handphone, satu SIM card? Okay. Ni pun dah jawab tadi satu handphone, satu SIM card boleh bawa tak ada masalah. Cuma orang tak boleh call telefon direct Malaysia kita lah SIM card kita sebab kita dah bawa keluar. Tapi WhatsApp apa semua berfungsi. Yang kedua bagaimana dengan tawakkalan Kita itamarna saya bila install uh, ataupun beli bila beli SIM card Saudi dia akan berfungsi. Download sekarang. Di Malaysia. HSO sama juga lama web nanti bila dah ada internet bila SIM card sana, ada data kita boleh buka Google dan kita boleh isi melalui handphone saja. Bagaimana dengan mais sejahtera saya? Boleh juga walaupun singkat Saudi, mais sejahtera kita yang dah memang ada dalam handphone kita boleh juga dibuka, ha, tak ada masalah. Okey, seterusnya. Hmm. Ustaz, kalau masa dah buat umrah, pakai wangian tak boleh kan? Tapi boleh ke pakai deodorant? Dalam ihram minyak wangi tak boleh, deodorant tak boleh. Ya, seperti ketiak tu tak boleh. Tidak dibenarkan. Kerana deodorant ini dia wangi. Bila wangi, dia macam wangian. Tak boleh. Tapi pakai minyak wangi, deodorant sebelum niat ihram di Madinah ataupun di Malaysia. Sebelum niat ihram, boleh. Tapi bila kena minyak wangi itu di pakaian ihram kita ataupun di telekong kita, pastikan bila sampai di Mekah, kita nak mandi, kita nak bersuci, nak buka apa semua, tak boleh pakai balik kain ihram yang sama. Sebab dah ada wangian. Pakai balik, kena dam. Ya? Itu risikonya bagi siapa yang pakai minyak wangi ataupun terkena minyak wangi soft land, ataupun dibasuh kan kain ihram dengan soft lan softener ataupun telekong dengan soft lan softener dah dikira wangian. Bila dah buka, pakai semula, kena dam. Oleh demikian, tak payah buat lah kan. Tak payah pakai wangian, tak payah pakai didoran apa semua. Tak payah uh, basuh kain ihram kita ataupun telekong kita dengan soft lan soft land dia bukan basuh kan. Softland ni untuk pelembut. Bagi wangi apa semua. Basuh dengan dynamo tak apa. Dynamo walaupun dynamo dia memang ada wangian dia. Tapi dia sifat menyucikan lil tanzif. Kan? Bukan lil tatayif. Dia menyucikan bukannya untuk berwangi-wangian. Kan? Tak ada orang yang sesam minta dynamo sikit. Apa sang? Nak bagi wangi lah kan. Dynamo. Mana ada kan. Jadi... Dynamo tu memang untuk menyuci baju tak ada masalah. Basuh kat ihram dengan telekung apa semua dengan dynamo ataupun top apa semua tu pulalah. Tapi mesti uh, cucian. Bukannya uh, daun ni yang bagi wangi dia. Uh, kan? Dan sebagainya. Jadi, bila dalam ihram, kita payah nak buka. Sebab kita sampai ke Mekah awal. Kadang-kadang pukul -kadang 8, pukul 9 malam. Kita pergi permit mungkin 12 tengah malam. Mungkin 3 pagi, mungkin 6 pagi. Dan mungkin 8 malam esok. Kita nak mandi. Sampai bila kat ihram dulu lah. Dekat badan. Mesti kat mana membuka. Kita akan ganti dengan tuala. Kita nak mandi mandi boleh. Tapi bila nak pakai balik, dah ada daun ni, dah ada wangian. Kena... Dump. Oleh demikian, untuk elakkan benda tersebut, jangan pakai ni, jangan pakai pelembut, jangan pakai wangian. Itu lebih mudah kita jaga. Ya? Okay, baik, selesai. Kemudian, Ustaz, buat PCR berapa lama? 72 jam kan? Okey, baik. Cara nak kira lah, nak kira. Contoh, tuan-tuan, eh, terbang saya 4 Januari nanti, insyaAllah. 4 Januari, kita terbang pukul 2.40 pagi. 2.40 pagi, okey? Uh, 4 Januari, 2.40 pagi tolak 40 jam je ke belakang. Jangan 72 jam, ambil 48 jam sudah. Ah ha, 3 hari bulan 2:40 pagi, 24 jam yang pertama. 2 hari bulan 2:40 pagi, 40 jam uh, 24 jam yang kedua, 2:48 jam. Jadi 2 hari bulan dah belah pagi tu, 9 pagi 8 uh, 10 pagi, pergi mana, mana klinik swasta buat PCR hidung, alio. 2 hari bulan buat, 3 hari bulan dapat result. Kan macam saya saya suka kat Bandar Baru Bangi ni Mega Klinik Zahran. Saya 9 Bandar Baru Bangi bawa Andalusia. Kan aa, Bangi. Senang aje. Kan pergi situ. 150 buat PCR, dia cucuk hidung dan juga dia ambil ileo. RM150. Kan. Boleh buat PCR kat situ. Kemudian 2 hari bulan buat. 8 pagi buat. 3 hari bulan 8 pagi dapat result. kan dia akan bagi melalui WhatsApp saja mudah banyak kan aa, gitu oleh demikian boleh buat 2,000 bulan, 3 dapat, 4 terbang. Jadi, samalah Contoh kira gitu je. Terbang 30, buat 28. 28 buat, 29 dapat result, 30 terbang. Terbang uh, 15 hari bulan, 13 hari bulan buat, 14 dapat result, 15 terbang. Ha, gitu je lah habis cerita. Kan? Ha, dia cerita. Maka bayaran depend lah pada tempat kan Saya contoh-contoh makan klinik Zaharan 150 Dulu 200 Turun 180 Turun 150 Ha gitulah datang tunggu lagi kan. Ya? Dah kita okey baik. Ah uh, seterusnya Ustaz, kalau kita positif COVID di Saudi, bagaimana kuarantin kita? Okey baik. Ada jemaah Andalusia yang memang positif COVID, uh, kan? Di sini pun kita tak boleh nak sembunyi-sembunyi. Semua orang tahu pun, banyak jemaah Andalusia aja, jemaah travel lain pun banyak juga yang dia sebelum kita balik Malaysia, dua hari sebelum datang pegawai Kementerian Kesihatan dia datang, doktor dia datang ke hotel, dia akan buat kita punya swab test untuk pulang ke tanah air. Tiba-tiba positif. Maka yang negatif boleh balik. Tak ada masalah balik Malaysia. Yang positif kena kuarantin 10 hari. Makan minum macam mana? Andalusia akan uruskan makan minum apa semua. Uh, kemudian, itu semua termasuk dalam insurans kelompok lah. Uh, tapi uh, penerbangan balik, jemaah hari tu, dia nak balik ada dua. Satu penerbangan yang awal, lepas 10 hari bulan tu, satu lagi penerbangan esoknya, hari yang ke-11. Kalau dia nak balik pada penerbangan yang 10 di bulan, dia kena tambah dalam RM2,000 Malaysia. Kalau ambil perlindungan insurans COVID di Malaysia, RM2,000 tu boleh diklaim. Kalau sekiranya tak ambil, maka benah RM2,000 tu memang kita bayar tiket kita balik je lah. Kalau ambil balik sebelah, uh, hari yang ke-11, RM788 harga tiket. Tapi bayar tiket aja pengangkutan daripada hotel nak ke airport uh, Jeddah sendiri. Lepas tu pergi sendiri pula kan. Kalau ada dah pegawai teman, tuan-tuan kena bayarkan juga teksi dia daripada epok jedah nak batas balik ke Bekah iaitu atas tanggungan sendiri Oleh demikian kalau tumpang apa semua boleh tapi pergi balik awal apa semua, telpon grup bayar tiket mahal sikit lah Kalau ambil pelindungan COVID boleh uh, diklaim uh, Jadi, insurans tambahan boleh diambil sebab insurans kelompok umrah dikawal untuk kematian dan juga sakit apa semua kan tapi untuk covid ada isuran khas yang boleh cover dan sebagainya kalau siapa yang nak nombor boleh PM saja juga saya boleh bagi kan, nombor uh, untuk dihubungi boleh tanya dulu berapa harga apa semua uh, so makan minum pegawai akan hantar ke hotel cuma kalau tonton duduk di Safwah akan pindahkan hotel ke Nada Diafah uh, tapi kalau siapa yang nak stay juga kat Safwah boleh tapi nak kena bayar mahal sikit lah jadi duduk kat Nada dia Diafah itu yang memang hotel yang dikhususkan oleh Andalusia untuk jemaah yang siapa yang positif daripada Saudi boleh duduk sana kan gitu. Uh, baik, jalan Ustaz Assalam. Saya nak lakukan umrah pertama bersama dengan suami, okey. Nak tanya SIM card tu boleh beli di Malaysia atau boleh beli di Saudi? Sama juga pasal SIM card. SIM card Saudi beli di Saudi Ya? Uh, kan? mesti kena beli kat Saudi. Suami saya tak guna sangat handphone. Boleh tak guna satu handphone saya saja? Tak boleh. Satu orang satu handphone satu simkat, satu tawakalna, satu itmarna. Eh? Satu masjid sejahtera tak boleh tumpang-tumpang. Macam kita Malaysia boleh independent. Tapi independent pun bukan yang keluar bakut dia kan. Kita kena ada kempen kita sendiri untuk kita punya tawakalna kita. Tawakalna tu macam berfungsi macam masjid sejahtera kita. Dia kalau kena keluar warna hijau, imun. Ha, bermakna kita boleh masuk masjid apa semua. Saya juga Ustaz sakit lutut dan saya solat atas kerusi. Jadi saya kena bawa ke kerusi solat. Bagi mereka yang sakit lutut, Bawa lah kerusi siap-siap daripada sini. Ataupun jemaah yang memang pakai wheelchair. Jemaah yang pakai kerusi roda. Jangan harapkan wheelchair wakaf. Kerusi wakaf kat masjid ataupun di hotel anda Ada. Wheelchair wakaf ada. Di mana jemaah-jemaah buat wakaf pun semua tu ada. Tetapi cepat habis. Sebab jemaah ramai. Wheelchair ada berapa biji je kan. 2-30 pun tak cukup kabar kan. Jemaah beribu. Oleh demikian, bawa wheelchair sendiri beli kat Malaysia ni beli yang sedap kan yang ada brake ke apa semua tu beli yang sedap ada absorber ke apa semua untuk kita guna 12 hari kita kat sana balik esok kalau tak nak tak nak bawa balik wheelchair tu kan wakafkan saja habis cerita ha, kan tapi kalau nak bawa balik bawa baliklah ha, jadi wheelchair boleh dibawa dan kita boleh check in di Malaysia dan dia akan letakkan tu dalam bagasi di bawah untuk kegunaan di KLIA nanti ada petugas KLA yang akan usung kita daripada kaunter check-in sampailah ke a dalam kapal terbang bagilah duit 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 minum dia kan RM10 ke apa semua sedekah sama juga airport Jeddah nanti daripada boarding kapal terbang dia kan keluar last sekali maka dia akan disorong oleh petugas Mekah pula atau uh, petugas airport di Jeddah pula Sampailah naik bas di di usung kita ambil barang CD tolong bawa apa semua bagi lah upah 10 20 rial kat dia apa semua kan ah ha, gitu tapi kerusi memang kena bawa kalau memang memerlukan kerusi duduk wheelchair kena beli kalau sekiranya memang ha, menggunakan wheelchair apa semua ya baik seterusnya ah uh, baik baik okey seterusnya Selamat. ustaz Assalamualaikum warahmatullahi Bapa hari Ustaz kat Mekah di Mekah? Berapa hari Ustaz kat Madinah? Okey, baik. Kalau pakej Umrah Andalusia 12 hari, lazimnya di Madinah 5 hari, Mekah 6 hari. Itu lazimnya. Satu hari habis untuk penemangan aja. Jadi, uh, Madinah ada 5 hari. Hari tamu sampai, hari kedua dalam, jarak luar, masih jasih tahlil, hari kelima nak ke Mekah. Hari kelima berkongsi dengan yang Mekah punya lah. Hari kelima tu, hari yang tamu sampai ke Mekah. Dua rehat, Uh, uh, ya dulu rehat kita buat umrah tu mungkin tengah pagi apa semua tiga umrah yang kedua mungkin kan uh, empat ziarah luar uh, yang hari kelima free and easy hari keenam siap-siap nak balik ke tanah air dah ada uh, kurang lebih aja kejap benar lah tuan-tuan kan kalau siapa yang nak lama boleh ikut pakej saya kan umrah 22 hari ho oh. 10 hari Mekah 10 hari Madinah memang berat bah ha, kan siapa yang nak boleh macam saya mat 1 Mac sampai 22 Mac jom Siapa yang nak umrah dengan saya? Uh, ya, siapa yang belum pergi lah. 9990 harga dia untuk package ekonomi. Boleh upgrade ke Safwa insyaAllah. Ya, jadi siapa yang nak boleh PM saya. 013-450-3230. Okey, baik. Kemudian, Assalamualaikum Ustaz, Assalam. Doktor special recommend saya inject gel lutut dan kaki untuk memudahkan masa umrah. Apa pendapat ustaz? Okey, baik. Kalau solat duduk tuan-tuan eh, kalau solat duduk ni memang jemaah solat duduk ni. Dia a uh, lutut dekat lutut tu dia punya gel. Uh, sudah sudah habis lah kan. Jadi kat lutut kalau tulang bertemu tulang sakit kan macam ayah saya pun Haji Muhammad Nasri memang kena cucuk kiri okay, kanan lah, dan apa semua kan sebab dia dah kurang dah injek, uh, gel. Nak cucuk gel kat Malaysia tak ada salah boleh apa semua kan dia akan jadi loose lah. Cuma lazimnya orang akan semayang duduk kan bila dah injek apa semua ni. Allah perlu injek injek kiri kanan injek terus dan isi gel apa semua. Bagi supaya tulang tak berlaga tulang. Kalau macam satu jemaah saya yang saya kenal dekat Syalam, mak dia kena buat rawatan pula. Tak boleh pakai gel dah tak boleh. Dia kena buat rawatan tulang peha dengan tulang betih, dia pakai engsel. Macam engsel pintu tu. Kan dia ada skru. Wah, itu memang lah. memang takkan Belaga tak jangka gel, dia pakai insel Tapi, kos dia lah kan? dekat RM5,000 ke RM6,000. Ya. Tak ada masalah. Boleh pakai gel. Boleh juga bawa kerusi duduk untuk kita duduk. Uh, Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Saya sedang menonton kursus Umrah Ustaz di YouTube. Oh, Okey. Terima kasih. Jangan lupa, tuan-tuan, yang sedang menyaksikan ini. Like, share, subscribe. Soalan-soalan apa semua perkongsian kita ni boleh tengok video-video saya. Boleh kembangkan channel saya ni kita akan khususkan tumpukan pada had ehwal Mekah Madinah umrah haji dan sebagainya lah insyaallah ya hmm, jadi boleh follow dan uh, saya pesakit buah pinggang ustaz boleh ke saya buat umrah <coughs> buat masa ni untuk orang dialisis ya eh, untuk orang dialisis belum dibenarkan lagi untuk umrah pasca covid Walaupun dia dapat uh, dua dos Azek, dua dos Pfizer ataupun booster penggalak apa semua, tapi untuk buah pinggang dia kena buat penyucian buah pinggang. Ayah saya pun sakit buah pinggang. Jadi memang teringin nak pergi Mekah apa semua. Tapi bukan yang tak boleh, boleh tapi akan datang insya-Allah setelah reda lah sikit kan bab-bab COVID, Omicron ke apa semua ni sebab uh, mereka ini perlukan rawatan dialisis. Yang dialisis kena pergi ke pusat dialisis swasta di Mekah maupun Madinah. Yang mana hospital ini dipenuhi dengan orang COVID sekarang ni. Jadi amat-amat tidak digalakkanlah untuk orang yang delisi siapa semua ni untuk pergi. Buat masa sekarang. Akan datang insya Allah kan? Akan datang insya Allah. Ya. Ha. Baik. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Uh, ambil uduk dengan botol air spray dalam toilet flight. Boleh tak kita lap air uduk tu dengan tuala kecil? Sebab basahkan. Nak pakai semula stoki dengan tangan kaki. Betul? Kalau kita wuduk dengan Yelah kita wuduk spray Yang ada atas sokin aja Basah sokin apa semua Ingat nak jemur Mana atas kata tebang tu <laughs> kan? Jadi memang kena wuduk dengan botol air spray Boleh ambil tengah apa wuduk Tapi perempuan kita jaga aurat Kalau nak wuduk dekat, dekat bilik air Tak boleh Tapi yelah Orang kencing apa semua kan Habis kena kita punya jubah apa semua Macam mana Kita nak guna jubah untuk solat Apa semua kan Payah keadaan Nak wuduk dekat ni Jadi kita duduk aja dekat tempat duduk kita kita ambil duduk dekat tempat tempat duduk kita jelah. lah cuma hati-hati je lah aurat apa semua dan kita capai lah apa yang boleh capai ya uh, kemudian yang kedua, jika kebenaran ihram dalam flight, boleh tak kita pakai perfume minyak wangi dari rumah nak ke airport? Boleh, macam tadi jugalah. Boleh pakai minyak wangi apa semua sebelum niat ihram umrah. Tapi kalau dah kena kat pakaian, ingat bila sampai Mekah tak boleh nak buka. Bila kita buka, kita pakai balik kena dam. Boleh demikian, kita tak nak pakai lah. Ya. Jika berniat ihram dalam flight bagaimana Ustaz? Okey, niat ihram dalam flight sama juga. Kalau bagi mereka yang akan masuk ke Mekah dahulu. Landing Jeddah, Jeddah ke Mekah. Maka kita berniat ihram di Qarnul Manazil. Berniat ihram di Qarnul Manazil maksudnya berniat ihram sebelum Qarnul Manazil. Ini mimpak Qarnul Manazil. 30 minit sebelum menempuh Qarnul Manazil akan pasang niat. Kapten kapal terbang kalau Saudi Arabia, Malaysia Airlines pun dia akan pesan lah kan. Dia akan bagi pengumuman kalau lebih. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. This is your captain speaking. After 30 minutes, we will rush at our Mikot destination, Kondi Manazil. For those who will be enter Madinah, Makkah Al-Mukarramah for Umrah, please recite your niat right now. Okay, kalau lebih lah ni ayat lagi tu. Maka kita akan menempuh Mikot Kondi Manazil 30 minit, kita akan niat di sini. Adawai tu Umrah Tawak Haram Tubi Halilah Ta'ala. Saja aku melakukan umrah dan aku beraham dengannya kerana Allah Ta'ala. Bagi wanita, niat ihram syarat Saja aku melakukan umrah dan aku berihram dengannya kepada Allah Taala sekiranya aku terhalang oleh halangan-halangan syarak ketika itu aku akan bertahlul wanita niat ihram bersyarat ya maka bila dah niat tak itulah dia lepas kalau malam dia, dia kan kita dah pasang pasang niat ah ha, tu yang paling mustahak jangan tidur je so far mutawif akan bantulah dia akan bantu bangun Haji kita nak lalu mikot ni je bangun je nah niat ihram umrah sekarang aja bangun niat ihram umrah sekarang niat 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 niat, niat. mutawif akan pusing Kok mutawif tidur, haji tolong kejut mutawif. <laughs> kan? Ai maklumlah, mak mutawif pun manusia juga, kan penat juga kan. Nak uruskan beg tuan-tuan, cek in apa semua tadi kan. Habis kedederan mutawif kan. <laughs> kan jauh jauhnya. Tengah kat kangkang mutawif tarik beg, masuk beg, tagging apa semua. Kita bila dalam satu bah apa semua ni, kita ibarat satu keluarga. Kan? Hormat menghormati, sayang menyayangi. Yang mana haji, hajah, yang banyak pengalaman umrah, bantu-bantulah yang mana muda kan mutawif pun akan sama-sama bantu apa semua so kita kita teruskan insyaallah kita sama-sama lah menjadi satu family okey kemudian um, Allah masya Allah sayyidina Muhammad ha, seterusnya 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 Hmm, um, Ustaz, ada tak pakej umrah ke Taif? Okey, baik. Untuk Taif, sekarang ni belum ada lagi. Bulan satu ni mungkin ada dah bermula untuk pakej umrah ke ta'if. Uh, visa umrah boleh masuk ke ta'if. Boleh masuk. Tapi nak kena dapatkan tasrih kebenaran. Jadi ini kalau ada besok pakej, ada lucu bawa umrah ke ta'if. Join je lah. Kan umrah ke ta'if. Sama ada visa pelancong ataupun visa umrah. Tengok pada keadaan. Pakej pada Andalusia. Kalau visa pelancong kenapa? Tuan-tuan kena masuk ke Mekah. Belum dijamin umrah. Bila sampai Mekah, barulah kita akan tengok slot dekat enam. ya contoh ah ha. ni contoh saya buka ah ha. Tamarna sekarang ni saya buka Nampak saya memang ada sikap di dalam ni jadi dia hidup ah ha. okey contoh uh, Okay. okey law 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 okey baik Contoh ah ha. ni ada lima umrah solat di masjid haram ha ah, nampak ah, ha, dah keluar ni ah, ha, ni baru keluar ni iaitu tawaf first floor beres oh kan Tawaf first floor, bermakna tuan-tuan boleh klik kat sini Dah boleh masuk di tawaf di tingkat 1 Wow, dah keluar dah, keluar dah InsyaAllah, Alhamdulillah Sumpah, Alhamdulillah, syukur, Alhamdulillah, dah keluar Kan, tawaf tingkat 1 dah boleh Bermakna, bila tawaf tingkat 1 dah boleh, tawaf sunat apa semua Tawaf wadah dah jadi wajib Kan, tadi saya kata tadi sebab tak tengok lagi uh, Makanya, tawaf wadah dah kira wajib dah Bila tawaf sunat dah boleh tingkat 1 Bermakna, tawaf wadah dah memang wajib yang kuning ni kita boleh apply lagi. Yang hijau memang boleh apply lah. Kalau merah tak boleh. Klik aja kuning contoh gitu. Tengok masa yang mana ditawarkan. Dia bagi masa 12 tengah malam sampai 3 pagi. 7 uh, pagi sampai 10 pagi. 9 malam sampai 12 malam. So boleh pilih mana-mana. Contoh kita pilih 12 tengah malam sampai 3 pagi. Ambil kudai parking. Obligation dan juga issuing permit. Ah ha, gitu ya. Ok baik. Cantik-cantik Alhamdulillah. Dulu ada 5 je. Umrah. Salat majlis haram uh, Raudah lelaki, raudah perempuan dengan perfect visit Tapi sekarang ni dah ada tawaf first floor Memang Alhamdulillah syukur Okay, so ni saya screenshot dulu Nanti saya siap, ni uh, Boleh buat dalam slide lah kan, gitu Ok bermakna kalau um, Umrah Permit umrah ni siapa yang visa pelancong Tuan-tuan kena mohon Bila sampai Mekah baru mohon kat sini Kalau kuning merah lah boleh masuk lagi Hijau boleh masuk Merah tak boleh lah penuh kita risau gitu. Bila sampai-sampai dah penuh apa semua kan kita lima hari aja ataupun enam hari aja dekat Mekah jadi terlalu singkat masa dia kalau masuk dengan visa umrah visa umrah satu umrah setidak-tidaknya dijamin Andalusia dengan muassasah akan bagi satu umrah kepada tuan-tuan kalau visa umrah satu kali masuk raudah bagi laki, -laki maupun perempuan, perempuan satu kali jadilah ha, tapi kalau visa pelancong dan minat itu tidak ada, boleh sampai, barulah kita tengok dalam handphone. Itu yang leceh. Dia orang bagi jaminan macam mana? Dia orang bagi jaminan melalui tamarna Business. kan, Usam punya. Jadi kat Usam Business ah. Jadi itulah. boleh pakai. Okay. Okey, jadi untuk Taif boleh pergi, tak ada masalah cuma datanglah punya pakej. Ya. Yeah. Kemudian uh, Allah Subhanahuwataala Sayyidina Muhammad, seterusnya, seterusnya. Assalamualaikum Sat, Assalamualaikum. Ini bertanya ya. Yeah? Biasanya berapa jam sebelum tolak jemaah umrah diwajibkan berkumpul di KLIA? Wajib berkumpul di KLIA 5 jam sebelum penerbangan. 5 jam. Terbang 2.40 pagi. 1, 12, 11, 10, 9. 9 malam. Dah kena ada dekat KLIA 1, tingkat 5, balai pelepasan, counter care gitulah. 5 jam sebelum. Sebab apa? Sebab banyak pengurusan. Bagasi nak bagi barang-barang lagi. Ada 8 item nak kena bagi apa semua. Semuanya itu perlukan masa yang banyak. Kalau sekiranya nak uzbilah, nak uzbilah, tiba-tiba tuan-tuan -tiba, tak buat PCR lagi, PCR reject ke apa semua. Boleh buat dekat klinik, dekat KLA tu, 20, dia boleh dapat dalam 1 jam, 2 jam gitu. Tapi bayar dekat 400-500. Jadi memang boleh buat lah. Mana ada masa boleh dipikirkan apa semua kan. Ha, gitu. Jadi 5 jam mesti berkumpul dekat KLA. Terbang pukul 12, pukul uh, 8. 19, 10, 9, 12, uh, 7 malam dah kena ada dekat KLIA apa semua Surau ada, makan minum apa semua dekat kat KLIA Datang awal supaya kita boleh buat pengurusan awal uh, PCS swab test wajib dengan doktor kerajaan uh, Swab test buat masa ni kerajaan tak ada bagi tak buat kan Dia buat hanya pada swasta saja, Klinik swasta saja, Klinik kerajaan tak ada lagi Jadi kena pergi yang swasta <coughs> Baik <coughs> Kemudian Hmm. Okey, detail juga HSO nanti tanya juga pasal HSO saya akan bagi detail nanti. Untuk HSO uh, Allah Allahumma salli Muhammad kemudian ayakallah keperluan umrah lagi kan. Ramai yang BM saja untuk keperluan umrah. Seterusnya, seterusnya uh, Okey, ada tak ustaz buat kursus umrah private? Ah, okey, ada juga yang soalan tanya. Okey, alhamdulillah setakat ni hampir setiap minggu ada jemputan saya pergi ke rumah, ke rumah jemaah apa semua untuk memberikan kursus umrah secara private. Kan? Jadi siapa yang nak tahu lebih detail kursus umrah private ni boleh PM saya 0134503230. Apa masuk kursus umrah private ni? Saya datang ke rumah tuan-tuan, saya bawa LCD, kita bawa nota apa semua, kita akan buat pembentangan 4 ke 5 jam detail. Tuan-tuan saya akan bagi penjelasan tentang umrah, niat ihram umrah, miqat, tawaf, sa'i, bagaimana nak mula, mana nak mula, mana nak habis. Tuan-tuan akan dapat gambaran depan-depan. Membanding kalau camah saja mungkin tak boleh nampak. Ada orang tak boleh nampak kan. Cerita saja tak nampak. Jadi boleh jemput saya datang ke rumah. Dan siapa yang tahu harga apa semua nanti boleh PM saja insyaAllah. Ya, kita buat live di rumah masing-masing. Tapi -masing. jangan ramai-ramai. Kalau ramai-ramai dah tak jadi private. Kan ramai benar. Dalam grup yang kecil, kita boleh bagi. InsyaAllah, kan, penjelasan yang lebih lengkap berkaitan dengan umrah tuan-tuan. Ya. Jadi, aa, untuk tengah lanjut, boleh PM saya. Jadi, inilah kurang lebih persoalannya. InsyaAllah, untuk akan datang, saya akan aa, jawab lagi persoalan-persoalan yang tuan-tuan akan bertanya. Ini contoh, tuan-tuan. Ini contoh umrah private saya yang baru ni di Batu Cave. Ha? Aa, kan? Jadi, ada tiga jemaah bersama saya kita buat umrah, kursus umrah. Jadi, nota saya bagi, LCD saya bawa, kita datang dengan kelengkapan, pemetangan yang jelas. Jadi, memang semua pun conok lah. Balik daripada, saya balik je, lega lah. Aku nampak lah umrah tu apa nak buat. kan? <tang büyük> tak ada macam takut-takut risau-risau. Saya bagi dengan detail. HSO dengan HSO-nya, dengan macam mana nak apply Iktamarna, Tawakkalna, detail. Kan detail. Sampailah balik ke tanah air gambaran perjalanan Mekah Madinah apa semua apa nak buat sampai balik ke KLIA detail. Jadi sertai kursus umrah saya siapa yang nak boleh deal dengan saya nanti. Baik, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Insyaallah kita akan teruskan lagi soalan-soalan begini pada akan datang insyaallah. Jadi kalau tempat ada persoalan yang nak tanya boleh PM saya. Siapa yang nak masuk grup ceramah umrah saya pun boleh boleh PM saja untuk saya bagi link untuk sertai grup umrah saja jadi boleh bertanya macam-macam persoalan dalam tu. Ikutkan kan masih banyak lagi persoalan-persoalan apa semua yang kita nak jawab. InsyaAllah kita akan jawab pada kesempatan yang akan datang. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.